Buka. Pemain ni kerek. Sabar, Mah. Mah, sabar. No one. Healing. Boleh menang, boleh menang. Jangan, weh. Depan aku, pemain. Aku depan. Aku tengah ini. Holy fuck! Holy fuck! Nampak tak, weh? Nain, aku hit different. Aduh, loh. Dulu depan aku. Okey ni, bakun tak. Maaf, ni dia dah tak dia. Pergi ke bawah pula. Aduh. Bukan bawah. Kita tak boleh pergi. Different, look. I'm recharging my shield. Last day, Ma? Yes, ya. Dah menang. Eh, jangan kita angkat sudah. Jangan angkat, sial. Siapa aku nak? Sudah dah. Mami cuba babi. Ush, nice. Game button. Okay, now.